Tuh. 20 berapa? 203, Kak. Sebelah sini, Mas. Sini, sebelah sini. Tuh, itu Kak. 20 berapa, Kak? Sini, sebelah sini. 203. Dadah. Minta klakson gitu. Pak, Mas, klakson. Dadah, Kak, dadah, Kak. Dadah, Kak. Dia belok ke apa ke kanan? Tuh ke kanan, Kak, belok ke kanan. Sini aja, di sini aja. Pak, kamu mah. Tuh, dadah. Tuh, Kak, ada klakson. Kaget. Itu lihat di sana masuk ke itu. Tadi aku gini kayak dia. Wah, ada klakson. Panjang ya? Tuh, ekonomi, Kak. Itu penumpangnya. Ada lagi ya? Nggak ada lagi gitu. Udah, pulang. Lama lagi. Dah.